Ini merupakan tahun ke-25 kami melaksanakan program korban di dalam dan luar negara. Dari sudut kawal sedia bagi projek My Kurbani ini, MyCare telah melantik seorang penasihat syariah dalaman untuk memastikan projek yang kami laksanakan ini patuh syariah. Untuk memastikan lagi projek ini telus, dan telah membentangkan SOP kami ini kepada seorang penasihat syariah bebas, yang mana beliau telah menganalisa, memeriksa semua proses kami dan meluluskan. Maknanya kami punya SOP ini adalah betul dan tepat mengikut syariah. Alhamdulillah. Selain itu, kami juga memastikan bahawa rakan pelaksana yang kami pilih ini berdaftar di negara-negara mereka. Untuk pengetahuan anda semua, rakan-rakan pelaksana ini telah bekerja dengan kami hampir lebih daripada 10 tahun. Ini memang rakan pelaksana yang alhamdulillah merasakan korban seperti mana yang dikedaiki oleh syarak. Alhamdulillah. Selain itu, kami juga setiap tahun sebelum bermulanya projek korban ini, kami akan menandatangani service level agreement bersama dengan rakan-rakan pelaksana mengikut harga yang telah ditetapkan. Jadi anda semua jangan khawatir tiba-tiba harga berubah ke, harga naik ke, no, tak ada. Benda tu insyaAllah tak berlaku sebab kita telah lock harga seawal mungkin.